Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Baik, uh, bertemu kembali dengan saya Cikgu Hadi bin Ismail. Kali ini, kelas kali ini kita akan sambung uh, lakaran bagi perspektif untuk tiga titik. Uh, kelas minggu lepas kita dah habiskan bagi lakaran dua titik, dan hari ini kita akan tengok per, per lakaran perspektif tiga titik di bawah aras mata. Ha, jadi bermaksud jika titik tiga titik dia akan jadi tiga titik lenyap. Ha, itu dua titik dua titik lenyap. Okay. Ha, jadi aa, bagi pelajar yang pertama kali aa, menonton channel cikgu Ah, cikgu minta harap harapkan sangat untuk aa, para pelajar bantu cikgu subscribe dan tekan butang like pada Uh, setiap video-video yang para pelajar tonton uh, Komen yang positif untuk cikgu uh, perbaiki video-video di masa depan okay? uh, Jadi, tanpa membuang masa, jom kita masuk kelas Zaz Okey, perspektif tiga titik di bawah aras mata. Baik, langkah yang pertama. Ha, kita akan buat langkah demi langkah. Macam biasa, sediakan uh, satu uh, bu, apa kertas lukisan, kertas lakaran ataupun buku nota pelajar dan juga dua grade pensil yang berbeza. Okey, langkah satu, bina garis ufuk, jiu dan lakar garisan menegak di tengah-tengah garis ufuk GU. Okey. Baik. Kita anggapkan uh, objek kita sekarang ni uh, dia berbentuk adalah kubus. Okey. Uh, kita anggapkan sekarang objek kita berbentuk kubus. Cikgu ubah sikit. Okey. Kubus bermaksud, ha, uh, ini bentuk kita lah. Okay dan bagaimana kita nak aa, nak melakar perspektif tiga titik menjadi aa, daripada kubus menjadi perspektif tiga tiga titik. Baik aa, langkah yang pertama dia kata bina garis ufuk GU. Ingat garis ufuk berada di atas garis ufuk GU dan kita tandakan dia sebagai G U. Lakar garisan menegak di tengah-tengah garis ufuk. Ha, tak perlu pelajar uh, ambil pembaris nak bahagikan di tengah ya. Kita uh, an buat anggaran lah di tengah cantik di sini. Okay. Dan kita le letak, apa, lakarkan garisan menegak ke bawah. Okay. Alright. Dah menegak, kita tandakan dia sebagai ah uh, tak perlu tandakan dia. Uh, ini bukan uh, garis bumi. Uh, ini adalah garis menegak. Ya baik. Uh, kita pergi seterusnya. Okey. Langkah yang kedua. Kita akan buat uh, Kita akan tandakan titik Okey Titik lenyap TL1, TL2 dan TL3 Okey Tulang balik yang macam tadi Pertama ini adalah G U Ini garis Menegak Jadi kita tandakan dia sebagai TL1 Di sebelah kiri tl 2 di sebelah kanan. Kalau boleh jarak antara TL1, TL2. Ha, ini di, berada di tengah-tengah lah. Ha, lah. sama lah. Sama-sama ukuran dia. Dan tak perlu pun ukur. Kita hanya tengok anggaran dia sama. Kita tandakan. Dan di bawah ni adalah TL3. Okay. Alright. Ha, kita dah tandakan. Cuba tengok apa lagi yang diperlukan. perlukan. Uh, bermula dari titik lenyap 3 ukur lebar objek dan tanda titik. Okey, sorry sorry. Uh, bermula dari titik 3. Okey, kita tanda dulu titik titik 3 kita akan di bahagian garisan menegak ni kita akan ada tiga uh, titik yang berbeza. Okey. Alright. Kita akan buat. Kita tanda yang titik yang pertama yang pertama ni dikira sebagai kita tandakan dia sebagai satu. yang pertama adalah uh, titik untuk pandangan mata. Okey, pandangan mata awak, pandangan mata pelajar. Kemudian uh, titik yang kedua. Titik yang kedua adalah untuk yang dicakap dekat sini. Ah uh, dia bermula daripada titik TL3. Okey. Ha, TL3. Dia suruh tandakan uh, yang kedua. Okey. Ha, uh, yang kedua adalah untuk kelebaran. Kelebaran objek kita. Kita ukur lebar objek yang yang tadi kan. Kubus kita tadi. Lebar satu. Kita tandakan dua. Katakan lebarnya dekat situ. Okey. Dan yang ketiga adalah tinggi. Okey. Uh, Okey tinggi. Ha, kita ukurkan tinggi objek tu. Kita transfer. Kita letakkan dia pada kesan kita. Okey. Seterusnya. Bermula dari TL1, unjur garisan perspektif ke titik 1. Ha, bermaksud kita nak unjurkan semua titik-titik yang berada tadi tu. Okey, kita buat dari awal. GU ini garis menegak TL1 TL2 TL3. Okey. 1 2 dan 3. Sekarang kita perlu unjurkan daripada 1 ke TL 1 kita unjurkan lah ha, ini kebiasaan bagi akaran perspektif Okey, sama juga keadaan pada TL2 kita unjurkan juga TL2 unjurkan TL2 Alright, ha, keadaan ni macam itulah. Okey siap unjuran kita akan tengok langkah yang terakhir bukan langkah yang keempat sebelum langkah terakhir baik dia kata bermula dari TL1 unjurkan garisan perspektif ke titik 2 ha, ini yang kita dah buat tadi unjurkan perspektif ke titik lenyap 2 okey baik kita buat semula ini GU tadi okey Desain menegak KL3 KL2 KL1 Okey, 1, 2, 3 Ke terbalik Haa, betul-betul Okey Kita unjurkan Baik, kita dah unjurkan sekarang, dia minta ukur lebar objek pada garisan perspektif TL1, kita tandakan dengan huruf A. Okey, kita tandakan dengan huruf A, katakan uh, lebar objek dia dekat sini, kita tandakan A, ini adalah A. Okey, uh, dan uh, ukur lebar panjang, okey kelebaran panjang ya dan kita tandakan sebagai B pada garisan TL21 ha kat sini okey tandakan dia kat sini kita tandakan sebagai B okey seterusnya dia minta untuk kita unjurkan ha, unjurkan uh, bermula dari TL3 menyentuh titik A dan titik B okey kita unjurkan A dan B ke TL Tiga. Ha, jadi kita unjurkan lah. Ini A kita unjurkan ke bawah. B pun kita unjurkan ke bawah. Okey. Ha, sama juga keadaan A kita unjurkan ke TL2. Ha, B pun kita unjurkan ke TL1. Okey. Ha, keadaan sekarang dia jadi macam tu. Ha, nanti kita akan tengok apa yang berlaku pada objek kita. Okey. Seterusnya. Legapkan garisan pembinaan objek hingga menjadi lakaran per perspektif. Okey. Kalau kita perhatikan dekat sini. Okey. Baik, baik belajar. Kita buat lagi sekali. U. Sen menegak. TL L 1. T 2. L3 1 2 dan 3 hujuran Okey jadi ini titik A ini titik B ah uh, unjurkan ke TL3 unjurkan ke TL3 sama juga unjurkan ke TL2 ini pun unjurkan ke TL1 okey uh, sekarang kita nak legapkan uh, bahagian yang objek kita okey uh, sekarang ni kita akan nampak ini adalah objek utama kita di bahagian depan okey saya guna yang besar sikit saya Ini adalah objek kita di bahagian atas. Okey. Ini. Okey. Baik. Ha, ini adalah ha, objek yang akan kita dapat untuk lakaran perspektif tiga titik. Ha, Okey. Selesai untuk lakaran perspektif tiga titik. Jadi pelajar boleh cuba untuk buat latihan-latihan ni. Okey, dalam buku teks. Boleh rujuk dalam buku teks. Dan uh, info untuk uh, lakaran perspektif tiga titik. Kedudukan TL1, TL2 dan TL3 tidak semestinya simetri. Uh, Okey, uh, yang bermaksud yang saya sebut tadi adalah tak semestinya dia perlu sama panjang. Okay. Tak semestinya simetri maksudnya di kiri dan di, di, kanan perlu sama panjang. Tak perlu. tak semestinya lah. Jadi kita buat hanya buat anggaran. Anggaran mata kita, mata kasar kita, kita nampak mana kedudukan yang terbaik untuk TL1, TL2 dan TL, TL3. Okey. Baik, jadi uh, scan dulu untuk uh, lakaran perspektif tiga titik. Kita akan bertemu kembali untuk lakaran-lakaran uh, yang seterusnya nanti. Jadi jangan lupa untuk uh, tekan subscribe dan tekan loceng untuk mendapatkan notifikasi video-video yang akan Cikgu upload selepas ini. Uh, jadi sekian dulu daripada Cikgu. Uh, sehingga kita bertemu kembali di masa yang akan datang. Uh, semoga uh, video Cikgu menjadi uh, apa bermanfaat pada para pelajar dan juga para rakan guru. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Das.